Selamat pagi puan. Hari ini kita akan presentkan case study 2 kita. Slide ini adalah tunjuk question 1 kita ada buat apa. Yang pertama kita ada buat database, kedua table, ketiga attribute, keempat primary key dan foreign key, kelima data type, keenam instances dan ketujuh ERD related to database. Okey, yang pertama database. Kita buat database dengan satu core SQL adalah seperti di bawah. Create database bus. Dengan type ini dalam XAMPP dia akan buat satu database bernama bus. Okey, dalam slide ini kita akan buat table, attribute, primary key dan foreign key, data type dengan instances. Contohnya yang pertama, create table ticket. Ticket number Wacha 100, bus comp Wacha 100, primary key ticket number. Yang tu kita create satu table bernama ticket. Dalam tu ada ticket number dengan bus company dan ticket number tu adalah primary key. Kedua, create table passenger. Passenger IC Wacha 100, passenger name Wacha 100, primary key passenger IC. Yang ni kita create satu table bernama passenger. Dan dalam table ni kita ada passenger IC Wacha, passenger IC dan passenger name. Dan primary key dalam table ni adalah passenger IC. Yang ketiga, create table trip. Trip number INT 100, destination Wacha 100, price INT 100, primary key trip number. Yang ni kita buat satu table bernama trip. Dalam table ni ada trip number, destination dengan price. Dan primary key dalam table ni adalah trip number. Yang keempat, create table ticket date. Ticket number Wacha 100, passenger IC Wacha 100, trip number INT 100, trip date, trip time, seat Wacha 50, gate Wacha 50, primary key trip date, foreign key ticket number, references ticket number, foreign key passenger IC, reference passenger IC, foreign key trip number, references trip number. Okey, yang ni kita buat satu table bernama ticket date. Dalam table ni kita ada ticket number, passenger IC, trip number, trip date, trip time, seat dengan gate. Dalam ni primary key dia adalah trip date. Yang foreign key maksudnya dia rujuk daripada table lain. Macam ticket number. References dia adalah tiket. Dari tiket. Yang maksudnya dia reference dari table tiket. Dan barang dia reference tu adalah ticket number. Yang kedua, foreign key passenger IC. References passenger IC. Foreign key ni passenger IC. Dia reference dari table passenger. Dia rujuk yang passenger IC dalam table passenger. Dan yang ketiga, foreign key trip number. References trip number. Yang foreign key ni adalah trip number. Dia reference dari table trip. Dia reference trip number dari table trip. Assalamualaikum. Seterusnya, saya Muhammad Izzul Mazhar bin Fauzi akan menerangkan mengenai ERD yang telah kami buat. ERD ini dipilih daripada case study A. Okey. Dalam ERD ini terdapatnya entity tiket, passenger, tiket date dan trip. Dalam entity tiket terdapatnya attribute ticket number dan juga bus company. Seat pula merupakan composite entity. Di dalam composite entity seat terdapatnya ticket number dan juga passenger IC sebagai attribute. Dalam entity passenger terdapatnya passenger name dan juga passenger IC sebagai attribute. Dan ticket date terdapatnya date, time, ticket number, gate dan juga passenger IC sebagai attribute. Dalam entity trip pula terdapatnya price, destination dan trip number sebagai attribute.
Okey, untuk seterusnya adalah relationship. Relationship antara tiket dan juga passenger adalah seat. Relationship antara passenger dan juga tiket date adalah buy. Relationship antara tiket date dan juga trip adalah board. Relationship antara trip dan juga tiket adalah board. Seterusnya ada cardinality. Cardinality antara tiket dan juga seat adalah many to many. Cardinality antara seat dan juga passenger adalah many to many juga. Cardinality untuk passenger dan juga tiket date adalah many to one. Cardinality untuk tiket date dan juga trip adalah one to one. Cardinality untuk tiket dan juga trip adalah one to one. Seterusnya untuk slide ini ia memaparkan output coding SQL yang telah kami buat. Kita create 4 table, iaitu ticket table, passenger table, trip table dan juga ticket date table. Dalam setiap table ni, contohnya ticket table, terdapatnya ticket number dan juga bus company sebagai attribute. Dalam passenger table terdapatnya passenger IC dan juga passenger name sebagai attribute. Dalam trip table pula terdapatnya trip number, destination dan juga price sebagai attribute. Dalam ticket date table pula terdapatnya ticket number, passenger IC, trip number, trip date, trip time, seat dan juga gate sebagai attribute. Untuk output ni kami tidak memasukkan data lagi. Ianya sekadar untuk menunjukkan attribute yang terdapat dalam setiap table. Seterusnya adalah create database. Untuk create database, kita memasukkan syntax create database. Kemudian kita memasukkan nama database yang ingin kita create. Sebagai contoh, kami masukkan nama bus. Okey, selepas memasukkan syntax dan juga nama database tersebut, kita tekan butang go pada SQL dan ia akan memaparkan database baru yang telah kita create yang bernama bus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad bin Hassan. Saya akan menyambung pembentangan case study 2 ini. Okay, di sini saya akan menerangkan create tables and attributes, primary key, foreign key dan data type. Untuk syntax yang digunakan, create table, table name, dalam kurungan ada column name dan data type. Sebagai contoh, kami gunakan ticket sebagai table name. Create table ticket, dalam kurungan ada column name, ticket number dan buscom. Seterusnya data type varchar 100 dan ticket number kami jadikan dia sebagai primary key. Sebab itu kita masukkan data ni ke dalam SQL dan tekan go, dia akan create ticket sebagai table dan ticket number buscom sebagai column name. Kemudian kami masukkan create table passenger. Dalam table passenger ada passenger IC, passenger name sebagai column name, varchar 100 sebagai data type. Dan di sini dalam table passenger ini kami jadikan passenger IC sebagai primary key. Dan masukkan, tekan go, dia akan keluar passenger sebagai table, passenger IC dan passenger name sebagai column name. Okay, sekarang kita akan create table trip. Dalam table trip ada trip number sebagai column name, integer 100 sebagai data type, destination sebagai column name, varchar 100 sebagai data type, price sebagai column name, integer 100 sebagai data type, dan trip number jadikan sebagai primary key. Lalu kita tekan go, klik go pada SQL dan dia akan create output trip sebagai table. Dan dalam table trip ada trip number, destination dan price sebagai column name. Okey, seterusnya kita akan create lagi table, iaitu table ticket date. Dalam table ticket date ni ada ticket number sebagai column name, varchar 100 sebagai data type, passenger IC sebagai column name, varchar 100 sebagai data type, trip number sebagai column name, integer 100 sebagai data type, trip date sebagai column name, date sebagai data type, trip time sebagai column name, time sebagai data type, seat sebagai column name, varchar 50 sebagai data type.
get sebagai column name, varchar 50 sebagai data type. Dan kami jadikan trip date sebagai primary key. Seterusnya, yang pertama, foreign key, ticket number, references daripada table tiket. Kedua, foreign key, passenger IC, references daripada table passenger. Dan yang ketiga, foreign key trip number, references daripada table trip. Lalu kita klik pada go, dia akan create output ticket date sebagai table. Dan dalam table ticket date ada ticket number, passenger IC, trip number, trip date, trip time, seat, gate sebagai column name. Nombor 8, insert into. Kami menggunakan nombor 8 terlebih dahulu kerana untuk modify atau update suatu data tersebut perlulah dimasukkan ke dalam table terlebih dahulu. Jadi kami menggunakan command insert into terlebih dahulu. Sintaks yang digunakan ialah insert into table name, dalam kurungan ada column name dan values. Sebagai contoh, insert into passenger sebagai table name, passenger IC dan passenger name sebagai column name. Values 020531031139 merujuk pada nilai untuk passenger IC. Isol merujuk pada nilai untuk passenger name. Kedua-dua nilai ini merujuk pada nilai untuk row yang pertama. Seterusnya, insert into passenger table, passenger IC, passenger name, column name. Values 020808030025 merujuk pada value untuk passenger IC. Nick merujuk pada value untuk passenger name. Dan kedua-dua nilai ini merujuk pada value untuk row yang kedua. Nama saya Nikna Syabini Syaki dan saya akan menerangkan modify column name. Di sebelah kiri kami dapat melihat coding tersebut, iaitu alter table, letak nama table. Bagi kami, kita menggunakan table passenger. Selepas itu, change. Mula-mula sini kami akan menggunakan attribute ataupun column yang ingin ditukarkan. Kami menggunakan passenger IC dan selepas itu meletakkan nama bagi column name tersebut yang baharu. Kami akan menggunakan IC yang mempunyai data type varchar 100. Seterusnya ialah modify column size. Di sebelah kiri menunjukkan coding tersebut, iaitu alter table, nama table, kami menggunakan passenger, dan modify nama attribute ataupun column tersebut dan data type tersebut yang ingin ditukarkan. Kami akan menggunakan varchar 300. Jadi kami akan menukarkan data type bagi kolom IC dari varchar 100 kepada varchar 300. Boleh saja guna data type lain seperti integer ataupun time ataupun date. Seterusnya ialah delete data. Di sebelah kiri kami akan melihat coding tersebut, iaitu delete from nama table di mana attribute ataupun column name bersamaan dengan nombor spesifik. Kami akan menggunakan nilai data 020808030025 untuk dideletekan. Jadi apabila kita rangkan coding ini, dia akan cari nilai tersebut pada kolom IC dan dia akan deletekan row tersebut ataupun rekod tersebut. Jadi akan meninggalkan satu sahaja rekod dalam table passenger. Seterusnya ialah update data. Di sebelah kiri akan melihat coding tersebut, iaitu update nama table iaitu passenger, set passenger name sama dengan Muhammad. Jadi kami akan menukarkan passenger name kepada Muhammad di mana where IC sama dengan 020531031139. Maksudnya kita akan menukarkan passenger name kepada Muhammad yang di mana IC tersebut ialah 020531031139. Jadi di sebelah kanan kita dapat melihat dia akan mencari
IC tersebut dan menukarkan passenger name tersebut. Jadinya di sebelah atas ini, nama asal Izul, apabila run je program ini, dia akan tukar kepada Muhammad. Seterusnya ialah alter table. Di sebelah kiri akan menunjukkan coding tersebut, iaitu alter table, nama table, passenger, dan kami akan add kolom baru yang bernama kategori yang mempunyai nilai varchar 100. Apabila kita runkan program tersebut, kami dapat melihat di sebelah kanan table mempunyai kolom name baru bernama kategori yang tidak mempunyai nilai. Mempunyai nilai 0. Maksudnya tiada nilai. Seterusnya ialah drop table. Di sebelah kiri kami dapat melihat coding tersebut, iaitu drop table nama table tersebut. Kami menggunakan ticket_date untuk didropkan. Jadi apabila kita runkan coding tersebut dalam database yang bernama bus, kami dapat melihat apabila kami runkan program tersebut, table yang bernama ticket date sudah tiada kerana ia telah didropkan ataupun dideletekan. Seterusnya, order by. Di sebelah kiri kami akan dapat melihat coding tersebut, iaitu select star from passenger. Ia bermaksud select semua rekod di dalam table passenger. Selepas itu, order by passenger IC descending, iaitu menyusun dalam segi IC secara menurun. Jadinya apabila kita lihat coding tersebut, IC ni akan berada di atas secara menurun. Dia akan menyusunkan table tersebut, rekod dalam table tersebut secara menurun. Seterusnya ialah select all. Di sebelah kiri kami akan melihat coding tersebut, iaitu select star from passenger. Select star from table passenger. Coding ini akan memilih semua rekod dalam table tersebut dan akan menyingkirkan order by yang previous. Jadinya sebelum ini dapat melihat susunan rekod dalam bentuk order by secara descending. Selepas kita runkan program tersebut, dia akan kembali kepada asal. Seterusnya ialah select column. Di sebelah kiri kami dapat melihat coding tersebut, iaitu select nama kolom atau nama attribute yang anda ingin memilih daripada from nama table tersebut, iaitu passenger bagi kami. Jadi apabila kita runkan program tersebut, ia akan memilih kolom passenger name sahaja dan tidak memilih IC dan kategori. Jadi ia akan memaparkan passenger name sahaja. Dan akhir sekali, sum. Di sebelah kiri kami dapat melihat coding tersebut, iaitu select sum, meletakkan kolom name yang anda ingin menghitungkan semua nilainya. Jadi kami akan menggunakan kolom name price yang mempunyai nilai 50, 40, 23. From table name, kami menggunakan trip. Jadinya apabila kita runkan program ini, dia akan select sum, dia akan select semua rekod dalam sum pada kolom name price. Dia akan tambah nilai dalam tersebut. Jadinya 50 tambah 40 tambah 23 akan menjadi 113. Sum price akan didisplaykan. Sekian sahaja daripada kami. Terima kasih kerana menonton video kami.